Dah eh. Apa yang bunyi ni? Ni kempih eh? Tak iya bawah tu. Cik, hati amin jongkan jongkit. Seesaw. Baju atas ni tak berhenti dah. Sempena Kedah beralih ke fasa 2, kita main di taman. Kita ambil udara segar. Udara segar. Oh, nampaknya Daddy telah menemui tempat permainan Daddy di sini. Setiap petang kita akan ke taman untuk meneruskan misi Daddy 2021. Ibu pun nak juga misi ibu. Ibu nak pusing ni, pusing padang ni. Ha tu dah, pusing padang. Ha terlepas. Pusing padang. Pusing padang ni sehari 3 kali ikut sebulan. Oh. Taklah badan besar. Tak ni kan, tak nak tengok you lepas tak 3-6 ni. Boleh sampai hujung tak? Okey, cepat kita test. Sampai hujung boleh tak? Allah. Tak habis langsung. Alah, tak habisnya. Alah, senangnya. Ibu nak try? Ibu tak boleh. Yakin. Sampai 2 tu jatuh lah. Confirm. Tak nak. Hai semua. Kita nak ambil angin petang ni. Kan? Hai. Ya. Kita jalan-jalan dekat taman. Kita jalan-jalan dekat taman bawa Atia. Dah lama dia tak keluar ambil angin. Ha. Hanya mampu 3. Baru 3 naik Admira. Atau tengok ready. Aduh. Atau nak main buayan tak? Tapi kan buat setahun ai tak boleh 12 tahun ke atas tau. Sampah. I'm flying. Sampah. Oh, sampah. Sampah. Hatia. Ibu nak ambil estetik lah. Ibu tengok dia punya baju baju dia tu. Badan nampak. Yalah. Yang stroller. Haa kot. Nanti jangan lupa eh akak, kalau akak tengok video kami ni, akak komen tau, tinggalkan jejak nama YouTube kami. Alah tak nak lah, bahaya. Alah labah-labah punya web. Atau takut tak tu, pelan-pelan Daddy. Jatuh je tengok. Daddy duduk ni, letak macam dua ni. Kaki Daddy rapat kan? Letak dua macam tu. Pegang usi. Kotor-kotor jangan pegang-pegang lah. Dia kena sanitize. Nak susu tak? Jom. Dia buat tu petang. Jadi, patut ke air bersenam lagi? Silakan. Patut ke? Ngantuk je budak ni. Nanti aja pia. A little bit hot. Yeah, nanti aja pia. Aja tu mak Didi jatuh. Risau putih lah. Atia Syopia. Eh ngantuk lah. Ngantuk lah. Saya dah nak tidur. Cik, pandai pegang tu. Nampak tu. Pandai pegang duit tu. Nak main lah tu pegang duit tu. Kalau duduk dah nanti boleh main kan. Ha? Pandai pegang duit. Air pandai. Ha? Nak main lah. Lagi? Kejap lagi cakap. Pandai pegang duit tu. Nanti kotor nanti. Ni dah karat-karat ni. Hati lah. Tengok tangan dah karat ni. Ha. Sanitize tangan. Ha. Lagi mandi. Hati lah. Hati lah. Lagi mandi. Jam berapa? Hati lah. Hati lah je pia. Oh, nak macam. Nak main lah. Hai. Nak main duit lah. Nak main duit ke nak main bajongkit? Tengok siapa ni. Tu tengok kawan. Naik basikal. Lady tak beli basikal kat dia. Dia tau. Ha? Hati lah. Bagus lah. Adik ketik. Bagus tau. Ini nombor sampah mentera kek.
Hati ah. Hati ah. Takut lah kak. Hai, kembali lagi dalam channel Nur Haifa. So ni lah aktiviti. Aktiviti sebelum tidur. Aktiviti sebelum tidur. Kena tidurkan dulu budak kecil ni. Tapi tengok dulu ha. Kian dia, dia nak tidur. Tapi dia tak mau menyerah. Itu masalah. Tengoklah ni nenek, atuk Wan, mami. Ada budak tak nak tidur. Tengoklah duduk buat aktiviti. Duduk. Eh, Gina. Gimnastik jatuh. Jatuh nanti kat ibu. Duduk gedik-gedik gitu. Duduk gedik-gedik ni. Duduk gedik-gedik gitu. Gedik-gedik. Gedik-gedik gitu. Allah. Pandai duduklah. Tu. Pandailah sebelah. Lihatlah dia. Jangan power lah sebelah tangan tu. Ewa. Kepala duduk gedek-gedek kata. Gedek-gedek kata ni. Gedek-gedek kata. Ewa. Gedek-gedek kata. Gedek-gedek kata ni. Gedek-gedek kata. Si sambil isap jari. Sambil pegang lah tu tangan. Power lah tu. Boleh duduk lah. Sambung isap jari balik. Dah pula. Allah aku buat. Terjun pula. Ha, pala duk godek-godek tadi terjun pula. Pala duk godek-godek tadi terjun. Malam inilah aktivitinya. Kadang-kadang tidur awal pukul 8 dah tidur macam tu. Ini dia tak tewas, ini dia akan kadang pukul nampak dia tu lah. Pukul berapa lah? Pukul 8 tidur nanti aku sempat terjaga balik. Dia kodek-kodek kata. Dia tak mahu tidur. Dia dah kodek-kodek. Esok nak vaksin ni. Esok nak vaksin. Ada orang nak vaksin ni tu. Ekor berdus ke berapa lah tak tahu. Budak ni. Vaksin. Dus ke 4 ni? Tak tahu. Bukanlah. Ini memang cucuk bulanan untuk baby. Dus ke 5 lah sebenarnya. Tak pasti. Sebab dia lambat 9. Kodek. Dia tak mau tidur. Kodek. Dia tak mau tidur. Mungkin berapa nak tidur. Lewat dah. Mungkin berapa nak tidur. Tengok kamera. Ha? Kena record awak ni sekarang. Kami tengah record. Saya tak nak direcord. Tolong, jangan. Ini privacy saya. Jangan. Saya tak nak tengok orang tengok perangai saya. Kan? Macam tu kan? Ibu tak nak rekod banyak. Ibu rekod mana yang ni je. Ibu rasa okey. Kalau pandai cakap macam tu lah nanti kan. Saya tak nak tengok. Bye-bye semua. Saya tak mau orang tengok privacy saya. Itu je. Hidup kita kali ni. Saya tak mau orang tengok perangai saya. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Jangan lupa. Jangan lupa like, subscribe and share our comment. Channel. Jangan lupa komen sekali. Pom. Kalau anak orang ni pun macam ni juga ke? Ha, cuba komen tengok reaksi macam mana. Tak boleh. Tak boleh dedahkan sangatlah baby. Bahaya kan. Komen je pun.